Kalau lagi nanti kok kalau lagi hari hari. Ya tu. Ya kok konfang. Nah silo ni aku nak kalau buat kesini di makanan beri mahu tadi aku lah adine. Eh, tolong aku turunin yang kelo. Ah sorry, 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 sorry. Weh, waktu kita dia, muka asal dia kelo. Tapi kita ni ramu no. Di sini sini di diri kita asal dia kelo. Nanti aku perlu faham aku hebat. Jeff 50. Dia kalau mulem. Chiringi giri gere le haje busia kalam one kere da mai o na kale duga busia kalam na ke duga kana pii wewe wewe eh na ke duga nia he na chiringi giri yemwe sia kalam wa tombe aki poto dio lete a dere amo de dere ga ne iki ke trio wa kya giri gere ne ke thank you. Wake bodo neri akara mbaka shiringi magana mbili. Usio ni nguo wendo. Usio ni nguo wendo. Pili nyane te kiri si ala ka si akara. Otiri mbili takio. Yeye. Ve, ve, ve. Ah duga. Ah. Kuka ya sto ni duga ko nega dia do dali kwa tele. Bata bu ni kwa hole dia le ala nega dia le. Ende ama ko dakita musa manyo hale. Venant. Nak itu lagi mau dulu, mesti dulu kaki kaki. Leo, oleh kerabu kau. Enak ni apa? Wajib mahu bersih ni. Ah, sambil kaki kaki no, ni ada kerabu kau kesini di makan mata tu. Mesti dulu gua itu. Oh ya, tahu wajib mahu bersih. Bukan bah, atau dulu ni ada dua, ada dua yang ukur. Siri di kiri kita tu. Nada mati lah orang kalau siri di kiri kita tu mungkin jadi kalau kita. Leho karamu, leho karamu. Oka wanya ike. Leho karamu. Giri nato ni yaruta. Leho karamu. Leho karamu yega. Ode kire dama jio. Oyo nake tatuwa mbele yen. Jilfin. Jilfin. Doki karamu nako ini na niolanda gani yato. Tadu siku mwile ni haha. Orangu wanu mwile ni wakete yo. Ike la siku. Oyo nake tatuwa mbele yen. Siri di kiriemwe na makana matano hati ni siya kalamu kire ni kia bigi kie kia siya kalamu wa kia siya kalamu na kire tamani kia ya tunalamu siya kia siya kia mali ya siya kwa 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 wewe ah ah oi wewe no sulani ya liu kwa hiyo nuki koko na tamadaas kwa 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 tafadhali tafadhali nereye ni miahe na agirimu na magana matano isho nisi ya kala mbaratuma na idame ya hiki karibuni tuenda ikoko na liyake liyakula mchiriwe balu elu na niyari hakala mshiriki magana meru kajiyakula adime meri ona kata mwosiku ali kaili tukega kaili tukangai mwadha ni agatodeke taka kagira shiriki giriemwe na ikangali ya kala mfu thank you muno siku ali ona kata nikali wege lola haha kala mbole ni miyari hepe shiriki giriemwe jafasi Kumbang boleh kalau lagi, muka orang nak kamera isi, muka orang kagak leh. Nari hakala musiri kita makan ni. Jangan boleh orang nunggu elu. Aduh aku yang lagi ya. Oh nak kita buat John Clay, siri kiri dia buat nasi aku ruta. Eh, kan tu tadi ikhwe. Oh nak kita buat kahare. Oh, doa tidak kepada kalau buta, doa boleh dia nak balas. Balas. Tiada kepada kalau. Ya, tu tak kiri. Nah, doa aku yang kerja kerja kita. Boleh tak buat dekau kah? Eli. Oh, nanti kau jita leka. Masih dulu, sedikit kiri masih kan sih. Siapa kamu? Thomas siapa kamu? Allah, Allah, Allah. Kungo kuliah dani. Indonesia. Nek aku ni mudo agai pada bui. Mudo dia mesti dia nek aku ni. Okey, tanya mudo. Ciri giri giri. Nenek siapa kamu? Ah, jangan. Apa kena beri makaramu? Saya sana pada bui. Musuh nak kita buat pizza heavily. Ciri giri makan apa? Tano. Naikkan dari akaramu, asanti. Tolong buat apa kau tu dah? Ada apa dia itu kau kita tolong buka dia beli.
Una que estamos sin poca noticia. Ve. Tú di vera. Dile acá mi calidad de cada vez que no hay tema esa. No diga te pago. Esa. Bacalí. Cae que vaya de joya con Moriano. Cae ya de joya. O con el conogali. Ya de joya. Chico. Ucha papana. Dile ya no te diga. Todo lo que te diga a de pago. Yo di no cara. Dile o cae. Hasta no me da nada. O de chico. Siko, no ato masih kamu. Pemirahan siko mana ini? Eh, itu kata kamu le? Osio nake, eh tahu selfie, kiri ni mah? Apa tiga cumi, tidak betul. Siapa kamu? Dia jauh dari siapa kamu bukan? Oh nake tahu bertugas dengan tu dia cuma tahu bertugas dari siapa? Aikan tu, ramanya dia boleh tiada filem. Nigeria yang kita makan macano, nak kalau dunia yang makan Amerika, kita jangan pulang kamu juga sini. Betul ide, level day ni kau jira ikirah. Oh nak kita buat Zaveria, gay. Zaveria dah lima kali ni. Nazar aku sih kau dah lima kali aku pasi. Hau, ada hau, ada hau aku. Kau nak je pasi. Sini kita kiri mui. Nama kita macam tu siapa kalau Wanita itu natural butuh kita dilakukan ini. Suka suka itu dah dini. Suka suka itu dah dini. Jadi kita akan naik ini hari yang berapa ini? Siapa naik ini? Ani aku ni. Kalau punya batu. Kalau lihat kalau lihat. Sama. Nyata tak punya daya aku. Tapi dia kalau. Umakire. Osho nake eta Joe Spats mashali yolo watu higore na mahoya naona ni kwa diwega. Naona baka watu mami tawe na natira nene. Chiriki kirie mwe na makana merisia kalam. Lejaka. Lejaka na makana merima mole kalam. Osho nake eta Nancy na bu M. Wewe. Uy. Nancy wewa hau Bili Uwe kubetana kita tika kujia mwe Nancy dapu M Shiriki kiriye mwe Na ike maka na meresi ya kala mkowe Tano otikele Niko kore hea Asa, tu diwega, tu diwega. Aikon orang dekat nama, Linus. Orang yang orang hukuman dekat ni. Wah, tu diwega dia orang pakai kau pernah dihukum dekat ni. Kira, buka mulut. Nari kerah tu kan? Sini kita akan beri hukuman buat poli, buat dia korang ni. Monekaram ni dah boleh. Thank you. Hukuman buat Esther Wangari. Esta mangani shiriki kiriye mwe na makana matano temke kwenete Nikura Kiyako Eja da akura lera kona ete Noni juwe Shiriki kiriye mwe na makana matano Kuma kwe Esta wangali Nehe shiakala muhaha Neana shiakala mu Esta Nikuwa gilege mwono O naki atakuwa magi Soka yunga tono Mwoko tideka na mwwe Lule kila hake diyo kahola Oh ya, tahu magi, kiri dari kanan. Jangan dari aku, jangan dari kanan. Mana dia kerap? Ika kulilah na, orang ini. Hai,